Cik, saya bukan pelakon. Saya bukan pelakon drama ke filem. Saya seorang gitaris. Cik salah, cik salah orang ni, cik cerita. Oh yeah, BANDsg kan? Memang tu, jap. Saya nak promo sekarang ni. Okay. Hai, saya Alif Putra dari kumpulan Aurazband. Dan saya ingin menjemput anda semua ke UTCC pada 27 hari bulan April untuk menyaksikan sebuah acara yang pada saya paling gah lah, BANDsg Live. So jangan tak datang, semua datang. Okay? Bye. Dah, jalan.